الشفاعة ودخل نادي أنت مرتدى يا مسيح لي اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dosa orang yang paling banyak diampuni oleh Allah ialah ketika orang yang paling banyak memaafkan kesalahan orang lain. Pesan dari Habib Lutfi bin Yahya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.